Ora Vai, nih gini mili nih. Ketin for you, sok sok sok. Kiki. Yo anu ah, ma. Aku lah. Aku kurang kurang sok. Aku pro. Ah, parah lah. Lab, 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 lab bocor, lab bocor. Eh, body. Free lah semua. Lab satu hari. A bomb has been planted. Whoa, chop! Operation is a go. Gas out. Gas out. Fire in the hole. Fire in the hole. You know where. Bodi, bodi, bodi. Dia lagi tangga, dia lagi tangga. Dia lagi tangga. Cepat kau bis. Mission fail. Bodoh, tunggu, tunggu. Eh, tak nak skill. Bodoh, Cina. Mission accomplished. Take no prisoners. Tak ada, tak ada. Eh, clear, eh, be clear, be clear. Eh, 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 fire in the hole! Bodoh, B, eh, eh. Fire in the hole! Double kill! Lap satu, sayang. Lap satu tau. Koti lah saya. Dengan tembak hari. Missing fail. Gini melee ni. Take no prisoners. Gas out. Fire in the hole. Aduh, aduh, aduh. Nice. Nice shot. Eh, 40, 40, 40. 40 lah. Tengok siapa cari. Begitu je mah. Tuan Yuki. Kak body mah, kak body mah. Bising sah. Mission accomplished. Kalau mati kau jadi lah. Oh yeah.
Aku dah cari dah. Rock and load. Ya, dah, buat hujung, buat hujung. Yuki lah, Yuki dengan Rin ni. Dah, Rin, jaga, jaga. Mission accomplished. Ya, buat ni. Tak ada gas ni. Kau parah kau pergi. Lab ada, lab ada, lab ada. Aku follow belakang. Eh, water seorang ada, water, water. Water ada. Jom aku ikut lah ni aku. Awas, sikit tak ada. Wuh. Tidak cucuk. Kat B2 tadi. Mission failed. Tadi ya. Ingat lu, aku parah. Satu dua kosong masuk ah, satu dua kosong. Terus sedikit. Awas, ada ada ada. Aku tengok respon dia. A bomb has been planted. Jaga Rin dengan dia, Yuki ni. Ada, respon dia tu. Ada, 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 Rin. Mati, mati kat mana? Oh, sorry. Mission failed. Free aku eh. Eh, B ada prayer dekat, dekat nak masuk pintu kau ada prayer. Nak mili. Kat dalam ada. Dekat mesin roket tu.
Sebelah, sebelah. Yelah, last, parah. Last dalam B, dalam B last. Pergi, sepikit B. Pergi lah. Mission accomplished. Kenapa naik sangat ni? Okay. Mission failed. Salah eh. Kantor lah ada aku. Kantor lah. Dia dah free. Saya masuk B. Tengok pergi kanan. Tak lu. Masuk lah. A bomb has been planted. Wait, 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 wait. Ah.